Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Tuan-tuan yang dirahmati dan dikasih Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah kita syukur kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala Pada kali ini kita bertemu lagi dan insyaAllah kita pada hari ini kita bertemu untuk membincang-bincang dan mengingati kembali dengan kedatangan Ramadan yang tidak berapa lah hari lagi atau yang jelas yang besok kita datang dapat menyambut Ramadan. Tuan-tuan sekalian semua orang tunggu kedatangan Ramadan, semua orang suka kedatangan Ramadan, semua orang bersedia untuk menyambut Ramadan. Jadi tuan-tuan bagi saya ingin juga menyampaikan kepada tuan-tuan mari sama-sama kita menyambut Ramadan. Selamat menyambut Ramadan. Ramadan Karim. Semoga dengan kedatangan Ramadan pada tahun ini akan memberi kebaikan-kebaikan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita dan semoga kita mendapat apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan nikmat yang berlimpah ruah yang tidak disediakan kecuali pada bulan Ramadan. Alhamdulillah. Tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala letak kita di dunia ini ada tujuan. Tujuan yang terbesar ialah tujuannya untuk kita mengabdikan diri kepadanya. Itu tujuan yang besar. Sejak daripada kita lahir dunia, sampailah kita hari ini dan mungkin kita akan mengajak dan kita kembali kepadanya nanti, semuanya itu adalah tujuan untuk kita mengabdikan diri kepadanya jua dan tidak kepada yang lain. Hal ini sering kita dengar sebagaimana yang telah Allah perman di dalam Al-Quran dan perman ini sering dibaca oleh para asatiza guru-guru kita. Permain yang dimaksudkan ialah Allah Subhanahu Wa Taala menyebut di dalam Al-Quran dalam surah al zariyat "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Maksudnya aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali untuk mengabdikan kepada diriku semata-mata. Jadi tuan-tuan, kita berada di dunia ini apa kerja yang kita buat, aktiviti yang kita lakukan dan usaha yang kita kerjakan semuanya kita kena garap dan letak untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di samping itu, Allah pula Allah juga telah mensyariatkan kepada kita berbagai-bagai syariat. Antaranya ialah rukun Islam, iaitu mengucap dua kelima syahadah, solat lima waktu, beri sedekah puasa Ramadan dan juga akhirnya mengerjakan haji. Jadi kelima-lima rukun ini juga ada tujuan khusus di samping tujuan yang besar tadi. Sebagaimana kita diterangkan di dalam Al-Quran dan juga disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh, tujuan Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan kita mengucap dua kelima syahadah. Rasulullah SAW mengajar kita mengucap dua kalimah syahadah. Tujuannya apa? Setelah kita Islam, tujuannya untuk kita mengingat. Tujuannya supaya kita uh, memperbaharui syahadah kita terhadap Allah. Tajdidu al-iman. Tajdidu syahadah. Memperbaharui iman. Kerana iman itu akan susut, akan mengurus, akan mengecil, akan uh, akan lemah jadi untuk memperkuatkan syahadah iman Maka kita digalakkan untuk mengucap syahadah asyhadu an la ilaha illallah Ataupun la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Adapun salat Tujuannya adalah untuk kita mengingati Allah Sebagaimana Allah subhanahu wa ta'ala Telah berfirman kepada Nabi Musa alaihissalam Aqimis salata li zikri Hendaklah kamu menunaikan salat atau sembahyang untuk mengingatiku. Karena itu tuan-tuan kalau kita perhatikan amalan salat yang kita lakukan pada setiap hari sekurang-kurangnya lima kali yang diperdukan Allah Subhanahu Wa Taala itu zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh adalah mengingat untuk mengingati Allah. Bermula daripada kita salat Allahu Akbar sampai assalamualaikum semuanya bacaan yang kita baca adalah untuk mengingatkan soal, mengingatkan Allah perbuatan kita kita qiam kita rukuk kita sujud kita duduk antara dua sujud bangkit lagi semuanya bacaan yang kita baca itu adalah untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala membesarkannya mengagungkannya kerana itulah fungsi solat ialah untuk mengingati Allah selain daripada itu kita juga berdoa memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala sifat di atas segala silap salah kita yang kita lakukan dalam hidup sama ada mungkin kita menyedarinya ataupun tidak di situlah kita memohon kepada Allah sebagai contoh kita memohon kepada Allah kita kita duduk antara dua sujud kita membaca kita berdoa Rabbi fili warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. Semua tu yang kita baca tu adalah doa kita. Yang kita baca tadi adalah istighfar kita. Memohon kaafun dengan Allah dan macam-macam kita memohon kepada Allah. Jadi apabila kita memohon, maka kita memohon kepada Allah. Sebagaimana yang kita baca di dalam Fatihah. Ia kena abudu wa ia kena kepada Engkau jualah ya Allah kami memperhambakan diri, kami menyembah dan kepada Engkaulah juga kami memohon pertolongan Allah yang kita sembah, Allah yang kita mohon daripadanya pertolongan dalam hidup kita. Wa ia kena Hal yang sama Allah Subhanahu Wa Taala sebut berhubung dengan saraka atau zakat. Tujuan sedekah dan zakat adalah untuk membersihkan harta dan jiwa kita. Jiwa orang yang memberikan zakat. Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ambillah daripada harta mereka yang telah sampai nisab itu keluarkan zakat mereka. Tujuannya tutahhiruhum untuk membersihkan harta mereka wa tuzakkihim biha dan membersihkan jiwa mereka. Membersih jiwa, membersih harta kerana manusia sangat suka kepada harta, sangat sayang kepada harta. Sebagaimana firman Allah wa tuhibbunal mala hubban Sangat suka harta. Dan oleh kerana manusia yang suka harta, supaya hartanya tadi dibersihkan dan diberi keberkatan dan ditambah lagi. Maka berikanlah sedekah. Jadi, kerana itu orang beri sedekah itu tuan-tuan disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sabdanya mana qasamalum min sadaqah. harta tidak susut tidak mengurang dengan sebab beri sedekah kita beri sedekah kepada orang Allah akan tambah dari dari, dari daripada rahmat-rahmat yang lain tak kurang jangan takut beri sedekah banyakkan sedekah terutamanya pada bulan Ramadan ini begitulah juga tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan haji pergi haji sebab kenapa pergi haji untuk melihat rahmat kurnia yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita dan kepada umat Islam lain. Adapun puasa yang kita akan sambut pada besok hari ini, dia adalah merupakan satu matlamat yang sangat besar yang Allah nak supaya kita capai, iaitu taqwa. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam Al Quran, Ya ayuhal amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diperdukan puasa ke atas kamu sebagaimana ia telah diperdukan ke atas umat sebelum kamu. Moga-moga atau mudah-mudahan kamu akan mendapat takwa atau menjadi orang bertakwa kepada Allah. Ini matlamat asyam atau matlamat puasa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada setiap hambanya yang mukminin sama ada kini ataupun dulu umat-umat terdulu juga Allah Subhanahu Wa Taala telah memperdukan puasa ini ke atas mereka dan kita juga telah Allah perdukan ke atas kita untuk melakukan ibadahnya sebulan dalam setahun iaitu pada bulan Ramadan. Alhamdulillah kita telah berada dekat dengan Ramadan. Besok insya-Allah kita berpuasa dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi orang yang diberi kesempatan puasalah betul-betul. Bagi orang yang tak, tak tidak ada kesempatan, reda dengan apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik tuan-tuan. Di dalam menyambut Ramadan, saya ingin berkongsi bagaimana kita nak menyambut Ramadan. Adakah dengan beli barang makanan banyak-banyak atau menyediakan juadah-juadah yang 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 lazat-lazat atau kita bersiap untuk hari raya lebih daripada kita nak berpuasa atau bagaimana sebenarnya kita nak menyambut puasa dalam hubungan ini saya nak berkongsi sebagaimana yang telah digariskan oleh para ulama muktabar sejak sekian lama mereka menyarankan sebelum kita berpuasa samalah seperti kita nak menunaikan solat cuma caranya berbeza kalau kita nak solat, kita bersihkan tubuh badan kita, pakaian kita, tempat kita nak solat dan sebagainya. Dan sebelum solat, kita mengambil wudhu untuk mengangkat hadas kecil. Begitulah juga halnya dengan puasa. Cuma kadang-kadang mungkin orang perasaan atau tidak. Itu terpulang kepada masing-masing. Namun, para ulama menggariskan untuk menyambut puasa ini, yang pertama ialah perlu kita bertaubat nasuhah. At-taubatun nasuh Bertaubat ni tuan-tuan bukan hanya nak menyambut puasa tetapi setiap waktu, setiap masa, setiap hari perlu kita bertaubat, memohon keampunan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Namun apabila kita nak puasa dengan kedatangan Ramadan ini kita tingkatkan taubat kita, mohon keampunan kita dan kembali kepada Allah lebih daripada bulan-bulan lain. Karena itu Allah Subhanahu Wa Taala menyebut di dalam Al Quran, wa tubu ilallah ayuhan mukminun la alaikum tuflihun. Hendalah kamu semua hendalah bertaubat kepada Allah. Mudah mudahan kamu akan tergolong di kalangan orang orang yang berjaya. Jadi tuan tuan, taubat. Taubat daripada apa? Taubat daripada dosa. Taubat daripada kesalahan. Kesalahan kita ni apa sebenarnya tuan-tuan? Untuk memudahkan kita faham, kesalahan ni boleh terjadi. Yang pertama, kita tak buat apa yang disuruh atau diperintah oleh Allah dan Rasul. Tuan-tuan, kita kadang-kadang terlupa bahawa yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu kita tak terbuat atau kita tak buat atau sebagainya maka tidak melakukan atau tidak membuat apa yang Allah suruh kepada kita maka itu satu kesalahan dan apabila sebut kesalahan dia adalah dosa dan apabila dia berdosa dia satu dosa kena kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan memohon keampunan daripadanya apa contoh apa yang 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 kita uh, tak buat yang Allah suruh kita tak tak lakukan tak kerjakan sebagai contoh kita tidak solat Salat disuruh, diperintah oleh Allah. Tiba-tiba ada orang tak salat. Maka itu satu kesalahan. Apabila ada salah, kena bertobat. Mohon keampunan dengan Allah Subhanahu SWT. Itu contoh. Ataupun contoh yang kedua ialah tidak atau melakukan apa yang ditegah Allah. Apa yang ditegah Allah Subhanahu SWT. Banyak perkara yang Allah tegah supaya jangan kita buat. Kalau kita buat, satu kesalahan. Dan apabila Allah tegah itu perkara tak, tak baik untuk kita. Tak molek untuk kita. Atau buruk apabila kita lakukannya. Seperti Allah melarang kita jangan berbohong. Tiba-tiba kita berlaku dalam hidup kita, kita berbohong. Kita salah tu. Apabila kita salah, maka Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya menyuruh kita bertaubat kepada Allah. Jangan buat lagi, jangan lakukan lagi. Kerana itu, kita diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya memohon keampunan daripadanya apabila kita tak buat apa yang disuruh ataupun melakukan apa yang dilarang. Selalu kita baca di dalam uh, doa wa fa'anna wa filana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Wa fa'anna ya Allah tolong maafkanlah kami. Wa filana tolong ampunkan kami. Warhamna berilah rahmat kepada kami Beri kasih sayang kepada kami Beri limpah rahmat kunia kepada kami Walaupun kami bersalah Bersalah wa'afu'anna Kami mohon keampunan kepadamu ya Allah Iaitu Kalau ada apa-apa yang engkau perintahkan Engkau suruh Kami tidak lakukan Kami tidak laksana Maka ampunkanlah kami ya Allah Ampunkanlah saya ya Allah Ataupun ada perkara yang Allah larang kita pergi langgar atau kita terlanggar. Wa lana ya Allah ampunkan kami. Ada dua tuan-tuan. Kemudian setelah kita minta ampun dengan Allah yang dia suruh kita tidak lakukan atau dia larang kita lakukan atau kita langgar mungkin kita, kita minta ampun kedua-duanya dan kita menyebut warhamna. Tolonglah ya Allah beri kasih sayang, beri beri kemaafan kepada kami dan tolong beri rahmat kepada kami. Tolonglah beri kebaikan kepada kami walaupun kami telah melakukan kesilapan. Dan kerana itu kita sebelum kita uh, melangkah kaki masuk ke Ramadan, maka perkara yang pertama ialah kita memohon taubat dengan Allah Subhanahu Wa Taala taubat yang sebenar-benarnya. Antara doa atau lafaz taubat ...yang Rasulullah SAW ajar kepada kita. Astaghfirullah al-Azim. Al-Ladhi la ilaha illa hu ilaih. Astaghfirullah al-Azim. Al-Ladhi la ilaha illa huwal walhayu qayyumu qayyu mu'atubu ilaih. Bermaksud, Astaghfirullah azim Aku memohon keampunan dengan Allah yang Maha Agung. Al-Ladhi la ilaha illa hu. Yang tidak ada lagi Tuhan yang berhak disembah selain daripadanya al hayy al qayyum atau al hayy al qayyam qayyuma yang maha hidup yang maha mengurus wa atubu ilaik dan aku kembali bertaubat kepadanya Rasulullah menyebut andai kata atau kalau sekiranya seseorang bertaubat membaca dengan istighfar tadi Allah akan mengampun dosa-dosanya walaupun dosanya itu sebanyak buih di laut sekali kata maka bayangkan kalau kita ulang-ulang ulang-ulang bertaubat dan istighfar mohon kepada Allah Subhanahu wa taala Allah akan mengampun Rasulullah kata walaupun dosa kita itu ditakdirkan banyak sebanyak mana sebanyak buih di laut ini kemurahan Allah Subhanahu wa taala pada semua waktu apalagi pada bulan Ramadan nanti apalagi menjelang Ramadan kita sepatutnya kita memohon keampunan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Yang kedua, musalahatul jami' berbaik kita perlu berbaik dengan semua orang. Tak kira siapa. Orang dekat orang jauh, kawan sahabat kita musalahatul jami' dan melupai kesalahan mereka terhadap kita dan kita perlu memohon kemaafan daripada mereka yang kita rasa kita telah melakukan kesalahan terhadap mereka. Ini sangat penting, tuan-tuan. Kita hidup bermasyarakat, kita hidup berkeluarga. Mungkin kita ada buat silap salah yang kita sedar ataupun tidak. Jadi dalam hubungan ini menjelang Ramadan, apabila Ramadan nanti kita bersedia lebih awal, kita memaafkan segala kesalahan orang lain terhadap kita dan kita berbaik-baik dengan semua orang. Dan kalau kita ada silap dengan orang, maka kita hendaklah meminta maaf daripada mereka. Tuan-tuan, siapa yang mungkin kita melakukan kesalahan? Tentulah orang yang paling rapat dengan kita. Orang selalu kita bergaul dengan mereka. Orang jauh daripada kita, orang duduk di negeri jauh, tidak kita mungkin tak melakukan kesalahan terhadap mereka kerana tak pernah bertemu, tak pernah berkenal, tak pernah bercakap yang selalu kita melakukan kesalahan ini ada kesilap salah kita ialah dengan orang yang kita selalu bergaul dengan mereka orang yang paling hampir dengan kita ialah keluarga kita mungkin suami isteri anak dengan ibu bapa atau adik beradik atau mak saudara pak saudara atau jiran tetangga kita mereka inilah yang dekat dengan kita mungkin kita bergaul yang tak sedar ataupun kita sedar ada kesilapan ada kesilapan kalau sekiranya mereka silap terhadap kita, salah terhadap maafkan. Maafkan. Kalau kita melakukan kesalahan terhadap mereka, minta maaf. Ha, kerana itulah, kita saling maaf. Ini satu sifat yang sangat besar, sangat mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu ada seorang sahabat. Dia di waktu malam, apabila dia bangun solat bertahajud, dia berkata, Ya Allah, Ya Tuhanku kalau ada sesiapa yang melakukan kesilapan terhadapku sama ada mereka melakukan terhadap diriku mengata-ngatakan aku atau harta benda aku aku maafkan kepada mereka semua maaf lalu besoknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya siapa yang buat sedekah malam tadi jadi biasanya waktu malam ni orang tak biasa orang tidur tak buat sedekah tapi Rasulullah kata, tanya siapa yang buat surkah malam tadi. Tiga kali Rasulullah bertanya, tak ada orang yang menyahut atau menjawab ya atau tidak. Lalu seorang sahabat ni dia kata, saya Rasulullah. Dia pun mencerita kepada Rasulullah SAW, apa yang dia lakukan tadi, iaitu dia memaafkan semua kesalahan yang orang lakukan terhadapnya. Dia kata, apa-apa kesalahan yang orang lakukan terhadapnya, orang mengatakan dia atau mencerca dia atau apa sahaja sama ada harta dia dan sebagainya dia maafkan semuanya Rasulullah kata sadaqatum sadaqah yang diterima Allah Subhanahu wa taala rupa-rupanya tuan-tuan kita memaafkan kesalahan orang adalah sadaqah sadaqah mungkin kita tak perasan kita memaafkan orang dengan ikhlas hati maka kita melepaskan dia daripada beban menanggung dosa. Karena itulah juga kalau kita mungkin ada kesilapan terhadap seseorang, maka kita perlu mohon kemaafan daripada mereka. Kalau tidak, amalan kita yang kita lakukan, puasa kita, salat kita, sedekah kita, nak apa apa juga kebaikan, kalau kita tak kalau mereka tak memaafkan kesalahan kita, maka pahala kita tadi akan diambil dan diberi kepada mereka sebagai bayaran. Ha, rugilah kita. Yang seterusnya tuan-tuan adalah yang sangat penting ialah memohon kemaafan daripada kedua ibu bapa. Atau jangan melakukan uh, uh, jangan melakukan uh, derhaka terhadap ibu bapa. Ini sangat penting yang perlu yang Rasulullah beri fokus yang jelas. Yang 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 yang, yang kita perlu ambil perhatian. Kerana kadang-kadang tuan-tuan kita rasa tak melakukan Uh, kesilapan kepada ibu bapa atau apalagi kita nak derhaka kepada ibu bapa uh, Mungkin kita tak rasa, tak buat salah terhadap ibu bapa. Tetapi, boleh jadi perkara-perkara kecil sahaja berlaku dalam hidup kita. Mungkin ibu bapa kita terasa hati. Kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala berpesan kepada kita sebagai insan. Dalam perman, dalam surah Al-Isra. Wa'budullah, wa la tusriku bihi syai'ah wabil walidaini ihsana. Akhirnya Rasulullah kata, "Fala taqul lahum Jangan kamu bercakap dengan ibu bapa kamu dengan kalimah "oh". "Of" ni "oh" lah kalau kita bahasa kita. Atau "he". Atau apa-apa yang boleh memberi walaupun walaupun uh, kecil tapi boleh menampakkan kita ingkar terhadap ibu bapa kita. Atau meninggi suara terhadap ibu bapa kita maka itu satu kesalahan fala taqullahuma uff wa la tanharhuma jangan kada oh, jangan hardik mereka wa qullahuma qaulan karima dan hendaklah ucap kepada mereka dengan ucap pai yang mulia sedap didengar dan sopan boleh jadi dalam hubungan kita hari-hari kita tak perasan ada perkara-perkara yang boleh yang kita mengangkat suara daripada mak ayah kita Sebenarnya bercakap dengan mak ayah tak boleh akak suara kita lebih daripada suara mereka. kerana boleh menyentuh perasaan dan hati mereka. Bagitulah juga sebelumnya Allah pesan kepada kita jangan mengangkat suara lebih daripada suara Rasulullah. Lebih daripada suara Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu adab-adab yang diberitahu oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam hubungan kita, keluarga kita, terutama ibu bapa kita. Dan sepatutnya kita memuliakan ibu bapa dengan semulianya. Karena itu Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa berpesan kepada insan seperti kita supaya menyayangi, menyantuni, mempedulikan ibu bapa. Dan Allah tidak pesan sangat kita sebagaimana terhadap anak kita sebagaimana Allah pesan terhadap ibu bapa kita. Kenapa? Kerana, Kerana biasanya kita sebagai manusia lupa terhadap ibu bapa. Tak peduli sangat ibu bapa kita pun kadang-kadang berlaku begitu. Sebagai contoh, saya nak sebut contoh. Kalau anak air raya, mungkin kita beli pakaian kepada kita, mungkin kita beli pakaian kepada anak kita, mungkin satu pasang, dua pasang, tiga pasang. Tetapi kadang-kadang kita terlupa untuk beli sehelai baju untuk mak atau ayah kita. Atau satu kopiah untuk ayah kita atau selai kain untuk mak kita. Tapi mak kita tidak perlu apa-apa pun. Ayah kita tidak harap apa-apa pun tetapi kita ni yang lupa terhadap mereka. Mungkin kata kata ayah mak kita tak perlu dah pakaian. Dia pun tak tidak seperti anak-anak kita. Tetapi kita perlu beri perhatian. Perlu beri kasih sayang. Perlu beri apa ni apa ni perhatian yang lebih kepada mereka. Kerana itulah kalau kita kalau kita boleh sebut di sini seorang yang masuk yang terperangkap di dalam gua tiga orang sahabat terperangkap di dalam gua tak dapat keluar lalu masing-masing kata kita berdoa dengan amalan soleh kita antara salah salah seorang tiga itu dia adalah seorang anak yang baik anak yang berbakti terhadap ibu bapa dan dia berdoa dia berkata ya Allah ya Tuhanku aku pada satu waktu satu malam aku pulang ke rumah ayah dan mak aku telah tidur dan aku nak bawa susu untuk beri mereka minum tapi aku tak mau kejut mereka tak mau gerak mereka daripada tidur takut terganggu tidur mereka anak-anakku di kakiku menangis kelaparan nak minum susu aku tak beri kepada mereka tetapi aku akan beri kepada mak dan ayahku dulu sebelum aku berikan kepada mereka tengok bagaimana tuan Seorang yang berbakti tak ada ilmu. Bukan dia tak sayangkan anak tapi nak beri mak ayah dulu. Kalau kita bagaimana? Tuan-tuan boleh jawab sendiri. Dia kata, Ya Allah, Ya Tuhanku, kalau aku melakukan ini adalah satu amalan yang salah, amalan yang baik, maka aku pohon kepada engkau, Ya Allah, supaya bukakanlah pintu gua yang tertutup ini dapat kami keluar dengan selamat. Maka Allah perkenankan doanya. Dan semuanya berdoa dengan amal-amal salih yang baik. Ini saya nak bawa kepada kita bahawa bagaimana seorang itu memuliakan ayahnya, maknya di dalam kehidupannya. Sebagaimana yang dikandaki oleh Allah Subhanahu SWT. Dan kita mungkin dalam hidup kita, mungkin kita tak terdaya nak buat seperti itu. Namun, dalam keadaan kita nak berpuasa ni tuan-tuan, kalau kita rasa ada kesalahan tersalah dengan mak ayah kita mohon kemaafan. Dan kalaupun mereka sudah pergi tak ada lagi bersama kita, mohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah mengampun dan mereka dengan silap salah mereka yang mungkin terjadi dalam hidupnya dan Allah angkat mereka dan ampun mereka dan berilah kedudukan yang yang, bahagia selesa damai kepada mereka di dalam alam berzah dan juga seterusnya di akhirat nanti dalam apa ni dalam syurga. Tuan-tuan, ya, sebelum kita menyambut puasa ni, Besoknya insyaAllah kita ada kesempatan lagi belajar dan sambil-sambil belajar bagaimana puasa yang terbaik. Bagaimana puasa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Itu penting. Sebab kita nak puasa ni ibadah. Ibadah kita perlu belajar. Dan Rasulullah mengajar. Dan buku, boleh buka buku-buku, kitab-kitab. Dan tanya, bertanya para guru, asatizah As dan, yang boleh kita bertanya. Dan mereka boleh menyampaikan kepada kita yang terbaik. Dan seterusnya tuan-tuan berazam betul-betul. Berazam betul-betul dengan azam yang baik untuk kita laksanakan Ramadan pada kali ini, tahun ini yang diizinkan Allah ini dengan sebaik-baik mungkin. Dan azam yang betul. Dan kita jadikanlah amalan kita tadi dengan sebaik banyak. Dan last kali saya sebut. Tuan-tuan, mungkin amalan puasa kita ada cacat celah. Mungkin dan kita harap Sempurna. Kalau kalau berlaku cacat cela, bagaimana kita nak buat? Di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyarankan kepada mereka yang mampu dan semua mampu iaitu memberi orang lain berbuka puasa. Apabila kita memberi orang berbuka puasa, maka dia tetap mendapat pahalanya tak berkurang walau sedikit pun dan kita yang memberi dia buka puasa akan dapat pahala sebagaimana yang dia puasa. Kalau orang tu dua orang Maka kita dapat sebanyak dua orang tu Yang berpuasa Kita dapat pahala seperti mereka dapat Kerana kita memberikan mereka berbuka puasa Lalu ada sahabat Bertanya Ya Rasulullah Bagaimana kami nak beri buka, orang buka puasa Sedangkan kami pun orang miskin Ya Nak beri orang buka puasa Kita pun miskin Macam mana nak buat Rasulullah SAW menyebut dalam sebuah hadis Yang panjang tapi saya nak ambil Yang yang ada kaitannya Rasulullah kata pahala puasa itu akan dapat kepada seseorang memberi orang lain berbuka puasa dengan hanya memberi berbuka dengan sebiji buah tamar atau seteguk air atau seteguk susu. Itu pun dah berhasil dapat kebaikan yang baik. Kan itulah tuan-tuan, ambillah kesempatan kita buat baik dan melakukan kerja-kerja yang baik dalam bulan Ramadan ini dan menjelang Ramadan ini dan selama-lamanya dalam hidup kita mudah-mudahan kita tergolong di kalangan orang yang berjaya dan orang yang mutaqin dalam hidup kita ini dan kita dapat pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, setakat ini dulu pada kali ini dan insya-Allah kita akan berjumpa lagi pada waktu yang lain dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Selamat berpuasa dan puasa dengan sebaik-baiknya supaya kita semua dapat mencapai takwa sebagaimana yang disebut di dalam القرآن والسنة الرسول صلى الله عليه وسلم وصلى الله على محمد وعلى أهل وصحبه بارك وسلم والسلام عليكم ورحمة الله